Eh, last game tu aku pun ni. Aku kena main Last of Us lah. Okay. Aku baru game tadi. Aku tak main multiplayer dia. Oh. Eh, hey, Adi masuk. Mana Reza? Invite Adi masuk chat. Commander is online. Hey, Babi. Reza pergi angkat call ya kan? Ya. Yep. We go by mouth tau. Zal, Commander. Where? Bravo, bravo, bravo. Alah, no vehicle lah. Let's go, bravo. Let's go, bravo. Ada oh, one LAV ya? Got tank. Got tank, got LAV also. Eh, what? Tank. LAV, tank. Okay, get in the building. Damn it, damn it. One enemy down. Let's go in the building. There's a lot of enemy, yeah. Levi. Tank outside Bravo. Bravo lagi ada. Inside Bravo. Luar. We go Charlie. Run to Charlie. Bravo ada dua orang. Adalah warehouse. There you go. Mati dah. Ada lagi seorang. Ah, dia boleh turun pula mamat ni. Aku yang mati. Okay, dah. Aku call habis lah. Okay. Set Charlie. Set Charlie, okay. Reza, invite Adi to the chat. Okay, jap. Ya, nak duduk tempat selamat tu. Nak bunuh diri je lah. Adi, okay. Eh, invited. Commander ni tak nak. I don't want your orders now lah. Charlie got enemy ya. But I cannot see them. Alah, aku baru pisau orang ni, mbak. Damn it. Tak ada masalah lebih dah. Orang kat atas building. Pilot ni, tau dia pilot tak? Bawa. LAV, Charlie. Flag. Alah, liat aja penis. Banyak. See a lot. Ah, just
You only have to defend Charlie. Oh, shit. Defend Charlie, yeah. Everything else is ours. Hey, I'm on keeper bergerak. I'm on keeper bergerak. Okay, there's tank at Charlie. Two tanks at Charlie, yeah. One is near Bravo, one near enemy base. Charlie area. Okay. Go. Alah, tak kena. Eh, tak kena. Siyo. Alah. Oh, shit. Alah, let me reload. Wait. Ini commander suruh attack Charlie lah. Commander suruh. Yelah, attack Charlie lah. Memang kau attack Charlie pun. Semua orang attack Charlie. Commander tu dia memang suruh. Oh. Hai, apa? Rodrigo. Rodrigo. Commander Sisa. Rodrigo. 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 Fernando. Bagus betul lah dengan yang long range skill bagus. Lagi rasa nak kita tembak pun. I need medic. Siapa ada medic? Me. Oh, shit. Hello. Hey, hello. Siapa kuat? Reza. Reza. Buat squad baru lah. Berapa penuh lah. Haji. Siapa lah? Round nanti akan join automatically. Squad kita, I think there's 6 in the squad. Cuba kau join Reza. Okay. Ah, sniper. You win. Berapa? Hey. Shit. Harus one beacon. Lepas awak dia tak ada kuantikan. Ya. Kau kenal kan yang Iskandar tu kan? Iskandar mana? I don't know whether if Lu Faik is uncle lah. Lu Yu, I don't know uncle kau kot. Iskandar? Which Iskandar? Yang kahwin semalam. Kahwin semalam kot. Marin. Oh, no, I don't know. Oh, you don't know? Ya. Yeah. Reza on your right. Allah. Ada. Your ini ke? Your side, your wife, Faiz wife. No. Faiz side. Oh, baiklah. Tak ada, aku tak tahu. Nah, jangan main nama. Ignore. Maybe bapak aku was there lah. Bapak aku went for the wedding, I think. Sekejap suruh attack Delta, sekejap suruh attack Alpha. Make out your mind lah, Commander. Kau jangan ikut Commander tu. Jangan ikut Commander tu. Keep annoying lah. Member, bukan member punya sejarah. My body got one. Alah. Kau rasa ke? Orang vote the Commander off. Vote him off. Hold on. So... Nyuruh belakang kau ada tank, nyuruh lari lah ni. Fuck. Love you, thanks. Are we still on C? Yeah, we're still on Charlie. Dang it, Charlie. Bravo down. Bravo down already. I'm at Bravo. Tank hit. Still up. Okay, tank down. Bye. Bravo. Atas ni ada... Z bunuh aku. Oh, Z masuk. Z on the other team. Enemy tank at Echo. Yep, nampak. There's a tank. Yep. C4 lah, siapa ada C4? Sabar tu. Okay, Reza set Echo. Alright, tank down. Set Echo. Tank. And down. Oh,
One more tank. Another tank. Where? I can't hear, I cannot see. Oh, okay, outside. Yeah, facing Charlie. Shit. What the hell is that? Aku tembak tu tak ada hit langsung. Padahal dia memang tepi barat hit. Dah landed driver. Ah, you go to the tank ah. Drive straight to the tank. Ah, straight to the tank. Yeah. I put C4. You just drive straight to the tank. Tank. Tank masih kat situ lagi. Where's the tank? Dia lari jauh. My god, when it's on the road. Jepang. Okay. Drive! Ayo, Reza, drive! Ayo! Wait, you... When I put C4, you just drive to the tank. Don't get out. Just drive straight. You let me know when you sampai. You will not die. Don't worry. Oh, you tak mati. You put C4 on the car. Ah. You just go near the tank only. You don't need to do anything. I thought you're supposed to jump down. No. If you put, then you have to jump down. I put, you drive, you don't jump down. Just let it be. You just drive to the tank. You will kill the tank, but you won't die. Okay, nampak SNI tak? Wait, no vehicle. Ada. Me. If you die, you can spawn me. Ah, silap pushy ni. Eh, siapa tembak? Oh. Hantu? Dah. Okay. Oi, ada satu lagi tank. Yeah. Mana, tank. Kami. Kat tank meletup. Hero, spawn me. Shit, where's the tank meletup? Hey, Reza, hold on. Hold on, Reza. Before the car. Okay. You don't get out. You just drive to the ni. Oh, nak mati. To the ah, kau tak akan mati. Kau tak akan mati because kau tak rentak before. Paling teruk pun kau terbang dah. Ada AA ni. Mana tank kat dia? Go to BA. Okay, dah. Weh. Aku dah Detroit lah. Going to Charlie. Oh, AA. Okay, let's go. Rocky, depan tu, Rocky, ada dua. Only one guy I killed. Woo! Yeah, now I need to get okay. Out. Mati ya. Wait, atas muka orang. I need to kill. Babi tadi mati. There's two more. Two more, Reza. Adi tengah kill. Bro, dah mati tau. Tak mati. Five, done. Clear. Okay. Mana tank? Sini. Okay, go. Eh, jap, Reza. Gunting. Aku tukar jap. Jap. Okay, aku nampak kau. Okay, let's go. Kenapa? Kau tak payah turun eh, just drive saja. Okay, let's go kan. Kita pergi dekat grup ramai-ramai tu. Okay, make sure you go to the tank. There's no enemy tank anymore. Okay. Oh, dah ada dekat edge of the map lah. Kau pergi dekat ni. Dekat base geram. On top kat enemy. Kau pergi yang kat tempat ramai orang tu. Oh, dek. Oh, yo. Eh, yang kat commander off nak main ni lah. Woi. Aku pun tak tahu ni. Dia tembak dengan tank terus. Aduh, siut. Tank tembak aku terus. Oh, ada tank tu ready. Tak, itu ada. Aku. Tank tu memang tunggu kat kereta, dia tahu kita nak bawa ni. Oh, dia tahu kan. Nanti dia. Okay, bravo. Oh, go. Bravo. Not give me orders, I will deny that. Fit, commander doesn't understand. Oh, shit.
Eh, tank, tank gone already, is it? Sekejap, eh, still got one more, still got one more. Where, where? Ah, where, that one? Where, slow one more, one more. Alah, one more hit. Tiba tu lah tinggal. Eh, Charlie going down lah. Charlie always going down. Yalah, the enemy base lah. Tank at Charlie, two tanks. Okay, okay, okay. I'm going to tank, I'm going to Charlie. To tank, tank. Running off to Bravo lah. Ah, Charlie flag got tank. Zero, million lah. Alamak. Eh, satu tank satu. Pilih ambil satu. Headshot. Siut lah. Aduh, aku stop. Lakan-lakan ni. Eko-eko ramai. Hey. Zal. Ha. Can vote the commander off or not? He's annoying me lah. Dia ada. Okay, apa cik order? Adi, look for enemy tank. Oh. Oh, ada satu tank ah. Tank or LAV, okay. Just drive straight. Don't worry, I will blow the C4 without hati, tak apa. You just go after it. Let me know when you dah sampai the tank. Kau tak nampak. Ayuh. Zal. Oh, oh shit! Oh. Hit. Still one more, still one more. There's still one more in the building. Go upstairs, go upstairs. I think they're clear, but he might revive his friend. Shit, I only see one body. Should be clear lah, oh, atas dah clear, atas ada satu body. Alright, clear. Yeah, ada dua orang tadi. Then suddenly you only got one body. Okay, I'll pull it. Okay lah, aku ambil benda ni lah. Ah, okay, okay. Just drive straight to the tank, I lepak sini lah. Let me know when you dah sampai. Can anyone to spot the tank for me? Yeah, I'll try to spot from on top here. Cannot see any tank. The server is so smooth. No tank. That's the best. I mean, two tanks. What the fuck? What are you giving you? Now what lah? Charlie, they'll... Nah, Charlie Echo. Bravo ada tank, Bravo ada tank. Dua tank, Bravo ada dua biji tank. Nak cek ada tank kat mana, Zal? Charlie or Echo lah, either one. Oh shit, kena. Okay lah, you drive lah. Okay. Okay, you go and look for a tank. You can see tank at Charlie eh, nampak lah? Reza? Dia siapa tembak aku ni? Sampai flying! Good. AT4 dia ke? Ada, ada, ada. What the fuck? I got killed! Alhamdulillah. Kena bunuh lah, Azhar. Diorang ambil dia bagi tak? Anybody ambil tak? I don't know. Mati terus, deploy terus. Oh, okay. I don't know, mati okay. Deploy terus. Tekan je lah. Okay lah, running to Charlie lah. Ada kereta lah sini. Oh, tak apa. That one is excavation punya ni, equipment. Slow lah. Okay lah. Very slow. Cool lah. Very slow. No point. Uh-oh. You belum sampai lagi, dia dah bunuh ni. Hey, HBT. Hey, oh, the tank is HBT. Hai kawan. Eh, asal deploy laju lah. Ada orang tak rasa deploy. Commander lah. Ah, you nak kick sangat. Tak ada, tak kena. Tak ada tulis. Kalau rapid deploy, dia akan tulis rapid deploy. Dia tak ada. Ui, tak silap.
Who the fuck is this? Mak, jangan nak mampu sebelum aku sisi ke. Pakai Coyote RBS tu. Coyote RBS tak bagus, senang lost your job tu. Padahal kata Mak Mew, 200 meter tu je, jauh lagi tu, 500 meter tu je. Pakai Cobra lah, Cobra pinpoint accuracy. Masya Allah. Tank. Fuck you. Bagi lah tank ni. Tailah. Susah. Benar. Lagu dah keluar. Lagu dah keluar tadi. Belum habis lagi. Boleh lah. Nak celebrate dulu. Oh. Ada 4 point je buat apa nak buat. Baik. Wah, 3 more kills. Eh, kuat dengan tu. Ah, belakang. Ah, on top Charlie lah. Ah, okey lah. Alright. Aku tegak pun Oman balik. That map. Salam je map. Dapat A squad ribbon.